dikemukakan. Saya ingat itu pun bukannya satu cadangan yang serius, tetapi mungkin ada niat yang agak nakal, iaitu cadangan untuk memisah supaya kerajaan negeri kita mengisytiharkan cuti pada 4 bulan November. Setelah pertimbangkannya, kita dapati bahawa ianya bukannya satu cadangan yang boleh diterima, kerana yang utamanya takkanlah kita nak minta cuti satu negeri Kedah ni untuk tujuan pelanggan kecil yang hanya melibatkan 27,000 orang di Kuang, dan cuti untuk 2 juta orang di Kedah ini saya ingat sesuatu yang tak wajar. Dan kemudian saya juga lihat kenyataan Mahfuz yang menyatakan bahawa ini juga untuk memudahkan pengundi-pengundi luar. Jadi apa kaitannya pengundi luar dengan cuti di Kedah ini pun saya tak faham. Kerana sudah tentu pengundi-pengundi luar ini berada di luar negeri Kedah, takkanlah nak minta supaya cuti satu negara ni untuk pelayar kecil ni 2.5. Jadi atas sebab itu kita tak akan kita tak terima cadangan tersebut, dan hanya sekadar meminta supaya pihak swasta ikut contoh yang ditunjukkan oleh kerajaan negeri, membenarkan kaki tangan mereka keluar untuk mengundi. Jadi janganlah ambil sebarang tindakan, contohnya sekiranya ada kaki tangan yang mengundi ataupun adalah pengundi di Sungai Limau ini, keluar untuk mengundi, benarkan mereka supaya perjalanan proses pengundian itu berjalan dengan lancar. Took over this state in May this year, so that was just what, 5 months ago. So the whole 5 years from 2008 to 2013, we were the opposition. So it was not easy for us to be of great service to the people. Unless we had some help from the federal government. So we focused on all those areas where BN had their reps by way of Member of Parliament or State Assemblyman. But this time around, the big difference is that BN managed to retake the state in the last GE13. Therefore, we now have the ability to fulfill any requirements of people here, including in Sungai Limau. Before 2008, actually, even yesterday when President Moon mentioned that the previous BN and the previous BN government itself did not have, the input to a certain extent that did not fulfill some. Before 2008, I think this area has been under pass since 1995. So it's been a long time, and I don't want to imply that nothing happened here all those times. But I think the people here can see for themselves and differentiate or compare with other parts of the country and also other parts of Kedah. I'm sure they want something. You know, I'm sure they would like to see development happen in this zone, and would like to see some change. That's why we are providing as much as we can, so that they can understand that BN has much to offer to the electorate here. That we know, this case, I doubt it.
because there's a ada perbezaan ya antara calon daripada pembangkang berbanding dengan calon daripada parti pemerintah. Jadi saya tahu bahawa satu penggal sebelum ini antara tahun 2008 hingga 2013 bukan hanya ADUN di sini merupakan dari parti pemerintah negeri Kedah Darul Aman, tetapi almarhum juga merupakan menteri besar. Jadi memang dia berkuasa untuk membawa pembangunan kepada DUN Sungai Limau ini. Kali ini pada PRU ke-13, kuasa itu telah beralih kepada Barisan Nasional. Jadi calon yang kita hadapi ialah mewakili sebuah parti PAS yang sudah pun menjadi pemangkang. Tidak akan berlaku keadaan di mana menangnya PAS di sini maka kerajaan akan bertukar. Dia tak akan berlaku. Dia masih lagi kerajaan Barisan Nasional. Jadi itu sebabnya saya katakan janji daripada calon Barisan Nasional itu boleh lebih dipercayai dan diyakini berbanding daripada dengan janji daripada seorang wakil rakyat daripada pihak pembangkang. Kerja pembangkang ni dia pembangkang je lah. Dia boleh mendesak, dia boleh meminta supaya kerajaan memberi perhatian kepada masalah-masalah rakyat di Gedung Sungai Limau ni. Tetapi bayangkanlah kalau wakil rakyat di sini adalah daripada parti yang sama dengan kerajaan negeri dan juga kerajaan pusat, maka apa sekalipun yang dia kemukakan mewakili rakyat sudah tentu akan mendapat perhatian dan tumpuan yang sewajarnya. Yang agak tak hemat lah pada pandangan saya.